Akhirnya pada operasi tersebut, kita telah melancarkan 4 serbuan di sekitar Lembah Kelang, Kuala Lumpur dan Selangor dengan menangkap seramai 4 orang ahli sindiket yang bergerak aktif di Lembah Kelang dan juga di Pantai Timur. Hasil operasi ini juga pihak polis telah berjaya menampas pelbagai jenis dadah yang dianggarkan bernilai 2.14 juta jika dipasarkan di pasaran tempatan. Dan dadah-dadah yang didapat ialah untuk kegunaan, dipercayai untuk kegunaan tempatan, dan jika dadah tersebut sampai ke pasaran, dia boleh disalahgunakan oleh seramai kira-kira 959,130 orang pengguna ataupun penagih dadah. 1 pound heroin base ni boleh diproses dengan mencampurkan dengan apa ni kafein dan juga asid hidroklorik untuk produksikan sebanyak 15 pound heroin yang boleh digunakan atau untuk boleh dipasarkan kepada penagih. Jadi kalau biasa kepada rampasan yang kita buat ni hampir 20 kilo ni heroin base ni, mungkin dia boleh mengeluarkan hampir 170 lebih kilo apa ni heroin yang boleh dijual dan boleh digunakan oleh penagih.